Teman-teman, klik subscribe ya. Yuka, ayo pi. Yuk teman-teman ingat, rokaat dalam sholat. Subuh 2 rokaat, juhur 4 rokaat, asar 4 rokaat, maghrib 3 rokaat, isya 4 rokaat. Yuk teman-teman ingat, rokaat dalam sholat. Subuh 2 rokaat, juhur 4 rokaat, asar 4 rokaat, maghrib 3 rokaat, isya 4 rokaat, isya 4 rokaat. Yuk teman-teman ingat, rokaat dalam sholat. Subuh 2 rokaat, juhur 4 rokaat, asar 4 rokaat, maghrib 3 rokaat, isya 4 rokaat. Yuk teman-teman ingat, rokaat dalam sholat. Subuh 2 rokaat, juhur 4 rokaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, isya 4 rakaat. Teman-teman ingat, rakaat dalam subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat.